Jadi perwakilan Malaysia di luar negara biasanya prihatin tentang kebajikan rakyat Malaysia. Khidmat konsul yang diberikan dalam kes di mana rakyat Malaysia ketika sedang berada di luar negara jatuh sakit umpamanya. Ketika mereka dimasukkan ke dalam hospital, mungkin kita boleh mencadangkan mereka dihantar ke hospital yang lebih baik. Kebiasaannya kos-kos perkhidmatan kesihatan di luar negara amat mahal. Rakyat Malaysia diingatkan supaya mempunyai pelindungan insurans meliputi perjalanan mereka di luar negara supaya urusan untuk mereka lakukan dilaksanakan dengan lancar. Apabila berlaku keadaan yang memerlukan proses membawa keluar rakyat Malaysia dari negara tersebut, okay, kemungkinan disebabkan oleh peperangan, bencana alam, kekacauan awam, rusuhan dan sebagainya, kerajaan mendapati adalah wajar untuk membuat evakuasi atau membawa keluar rakyat Malaysia daripada negara tersebut. Dan seterusnya memastikan setiap rakyat Malaysia yang patut dibawa keluar dari negara tersebut. Dalam keadaan ini biasanya kerajaan akan menanggung kos tertentu. Yang amat penting ialah pengeluaran dokumen. Apabila kita melakukan perjalanan ke luar negara, tiba-tiba pasport kita hilang, maka kita tidak boleh, kita tidak dapat untuk keluar daripada negara tersebut kecuali dengan perwakilan mengeluarkan perakuan cemas atau surat perakuan cemas ataupun emergency certificate yang membolehkan rakyat Malaysia itu pulang ke Malaysia. Perkhidmatan pengeluaran dokumen ini dilakukan oleh perwakilan, termasuklah surat kelakuan baik yang mungkin diperlukan oleh pihak berkuasa tempatan.